بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام سترى ورحمة الله مليس يوم بعيا لاتن نور أسمان محمد سامسودين كتوا misi pasukan kemanusiaan Malaysia. Yang berhormat saudara Kairi Damaluddin serta barisan ahli-ahli EXCO Pemuda Amal Malaysia yang kita raihkan pasukan Lifeline for Gaza Malaysia wakil-wakil NGO dan badan-badan sukarela seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah dengan izin Allah juga kerana pada malam ini kita dapat berkumpul dengan satu niat dan satu nacija yang ini untuk meneruskan perjuangan kita demi membebaskan rakyat Palestin daripada terus dijajah dan ditindas oleh rejim Zionis saya amat berterima kasih kepada pasukan misi kemanusiaan Malaysia untuk Gaza ini kerana telah jemput saya untuk melancarkan misi kedua pada malam ini soal rakyat Palestin amat dekat di hati saya tak payah ada jemputan formal bisik kat telinga saya pun dah cukup saya akan bantu Dan saya lakukan apa saja yang terdaya Kerana tidak ada Cerita dan tidak ada kisah Yang lebih menyayat hati Saya dan Hampir semua rakyat Malaysia Dan juga sebahagian besar daripada masyarakat antarabangsa bahawa isu rakyat Palestin ini adalah satu isu yang perlu diusahakan penyelesaian yang tuntas sehingga bumi Palestin bebas dan negara Palestin menjadi kenyataan dan Dunia terhutang kepada rakyat Palestin. Satu hutang yang amat besar sebenarnya. Kerana kesengsaraan dan penderitaan rakyat Palestin sejak tahun 1948 lagi berterusan sehinggalah pada saat hari ini satu demi satu peristiwa yang menyayat hati dalam dipandang sejarah rakyat Palestin terakam dalam ingatan kita dalam buku sejarah. Sabra Satila serangan pada tahun 1998 lagi seperti disebut oleh Dr Nur Azman Azman tadi bagaimana rezim Tel Aviv telah mengugurkan 1.5 juta kilogram bom ke atas 1.5 juta rakyat Palestin di Gaza cuba tuan-tuan dan puan-puan bayangkan 1.5 juta kilogram bom Dijatuhkan ke atas 1.5 juta rakyat palestin yang tidak berdosa Selama 23 hari Siang dan malam Serangan demi serangan Tidak putus-putus Menggunakan pelbagai senjata modern Termasuk Bom salva putih White Prosperous bomb yang membakar setiap urat saraf daging manusia berkecai hangus hinggalah ke tulang manusia bayangkanlah azab yang telah dan sedang dilalui oleh rakyat Palestin kalau ini tidak cukup lagi maka kita harus ingatkan kepada dunia bahawa lagi isu rakyat Palestin tidak dapat diselesaikan, selama itu kita harus perjuangkan, wajib kita perjuangkan. Dan kalau dunia tidak membuat apa sahaja pun, andainya tidak ada suara lain, suara Malaysia akan terus kita kembangkan ke semua penutup soal seantero dunia. Supaya orang akan tahu bahawa sebagai sebuah negara, walaupun kita negara yang sederhana, tapi kita negara yang rakyatnya berjiwa besar untuk menentangkan ketidakadilan dalam sebarang bentuk. Apatah lagi bagi rakyat Malaysia. Tak takkanlah kalau orang Yahudi yang jadi mangsa rezim Hitler di Eropah dengan dasar genosidenya telah terubat dengan deklarasi bangsa-bangsa berdatu pada tahun 1988 wujudnya negara Israel mengambil tanah daripada rakyat Palestine kalau badan antarabangsa itu boleh menyelesaikan masalah orang Yahudi, takkanlah rakyat Palestin tidak boleh diselesaikan tuntutan mereka yang begitu adil yang merupakan hak asasi manusia. Ya, ada kuasa yang terlalu besar. Dan mungkin kita tak terlawan kuasa besar sejarah telah terbukti kalau kuasa besar kita lawan dengan kekerasan kadang kala itu bukan jawapannya dua contoh zaman menentang pembebasan negara India oleh Mahatma Gandhi tidak gunakan kekerasan menggunakan civil disobedience tunjuk perasaan mogok tentangan rakyat masa akhirnya kuasa terbesar dunia pada masa itu the British Empire tunduk kepada kuasa rakyat yang menggunakan pendekatan dalam bentuk seni perjuangan Nelson Mandela merekod dalam sebuah penjara seluas dua belah tangannya selama 27 tahun di Robin Island 22 tahun tidak pernah putus asa akhirnya rezim apartheid terpaksa mengaku kalah dan kerajaan baru yang bebas wujud di Afrika Selatan. Saya fikir kalau rakyat Palestin yang tidak mampu melawan kuasa Del Aviv Kalaulah dunia Islam tidak sempat dengan dunia bukan Islam Tetapi ini bukanlah alasan untuk kita tidak buat apa-apa Ini bukanlah satu yang semestinya menyebabkan kita mengaku kalah ataupun merasakan kita ini akan tetap tewas kita akan gunakan cara lain bukan menggunakan kekerasan kita gunakan rasa kemanusiaan dunia the conscience of the world untuk memperjuangkan nasib rakyat Palestin dan inilah satu cara yang amat baik kerana kalau kita tak buat apa-apa dunia tidak akan teringat pada isu rakyat Palestin. Mereka akan terbawa-bawa dengan isu lain tapi kalau ada gambaran ataupun imagery fotilah Fotila mami marmara yang telah diserang. Fotila fotila yang kedua yang pasti akan diintesap oleh tentera Tel Aviv. Saya kata pasti akan diintesap. Tentu sekali kalau mereka terus-menerus menggunakan kekerasan seperti ini world opinion pendapat dunia sikit demi sikit akan berubah dan world opinion akan lebih memihak kepada orang yang terus menerus dizalimi oleh orang yang terlalu rakus dan angkuh dengan kuasa mereka inilah saja pada saya cara dan pendekatannya yang paling bermakna dan mungkin berkesan satu hari nanti masa kita tak boleh tentu bila masa rakyat dan bumi Palestin bebas, bebas sebebas bebas, tidak tahu. Saya telah mengikuti ucapan Perdana Menteri Israel di Kongres Amerika Syarikat baru-baru ini dengan rasa yang begitu angkuh sekali menyatakan bahawa tak mungkin negara Palestin boleh balik kepada persempadanan tahun 1967 tak mungkin Baitul Mokalis dapat dikongsi penguasaannya oleh orang Palestin dan agama mereka yang mengawati agama Islam dan agama yang lain melainkan orang yang beragama Yahudi saja yang boleh menguasai Baitul Mokalis Apakah itu hak mereka sahaja? Kenapa tidak dipikirkan hak orang Islam terhadap Baitul Muqadis? Bagaimana nasib dengan Masjid Al-Aqsa yang ketiga tertinggi dari segi falilan martabatnya dalam kita sebagai pengaduk agama Islam? Dan bagaimana pula hak rakyat Palestin, the Palestinian diaspora berapa juta yang ada di luar yang dikatakan tak boleh balik kepada rakyat negara Palestin tapi berjuta-juta mereka yang dari keturunan Yahudi daripada seluruh pelosok dunia boleh menjadi rakyat negara Palestin rakyat negara Israel tetapi rakyat Palestin di luar tidak ada hak seperti mereka apakah ini keadilan apakah ini rasa perikemanusiaan jawabnya tentu tidak sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan isu ini mesti terus kita hidupkan dan kita mesti terus perjuangkan saya anggap permohonan daripada Dr. Nur Azman tadi supaya di pohon kerajaan Malaysia bantu Bangsa-bangsa bersatu akan menghantar anggota-anggota pegawai mereka untuk memeriksa, melakukan pemeriksaan bahawa tidak ada senjata dibawa dalam kapal fotila yang kedua ini. Dan supaya undang-undang antara bangsa dapat dikuatkuasakan, saya anggap sebagai permohonan yang amat-amat wajah dibantu oleh kerajaan Malaysia dan sebab itulah saya nak nyatakan bahawa saya sendiri akan memutuskan surat kepada setiusa agung bangsa-bangsa besar bagi pun tolong bantu Fortila kerana kita tidak mahu sebarang wira negara Malaysia kita ini 10 orang mereka kita tidak mahu mereka ini dilakukan apa juga penginayaan terhadap mereka sepuluh orang ini kita akan perjuangkan insyaAllah mereka akan selamat <tuk> saya ucap terima kasih kepada <tuk> yang berhormat saudara khairi dan berhormat dan sanggup mengikuti misi ini dalam gambar pasti pasti kita tidak mahu ada bilan air kecil akan datang Zaki juga ok tuan-tuan dan inilah pendirian kerajaan Malaysia sebentar tadi Dr. Dua Azman dia bisik sekali lagi kat saya dia kata ada lagi sikit keperluan kewangan insyaAllah saya akan bantu keperluan kewangan dan dia juga bisikkan saya trauma center untuk 500 anak yatim anak-anak Palestin di Gaza yang tak ada mak dan bapa yang melalui tekanan psikologi emosi yang amat sangat perlu diadakan satu center saya fikir cadangan yang amat baik apakah kemungkinan kita jadikan ini sebagai Malaysian Center of Trauma for Gaza children of Gaza saya fikir ini satu idea yang amat baik dan insyaAllah saya akan bantu untuk usahakan dana supaya trauma center ini menjadi kenyataan. Ialah Semuanya ini kita usahakan misi demi misi, misi bantuan demi bantuan. Mudah-mudahan dengan izin Allah satu hari nanti perjuangan kita akan berjaya. Terima kasih dan saya berdoa kepada ilahi semoga 10 orang anak-anak kita, anak Malaysia, selamat pergi, selamat balik. Sudah sekalian berkorban besar tapi dalam perjuangan yang suci seperti ini menuntut pada pengorbanan tidak ada pengorbanan tidak ada hasil dan tidak ada kejayaan insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan membalas segala-galanya insyaallah dengan kata-kata demikian saya melafaz bismillahirrahmanirrahim dan sekitar yang melancarkan pasukan Life line for Gaza Malaysia dan yang terakhir, kemestian peribadi bagi rakyat-rakyat. Dan yang terakhir, kemestian